Thank you.
in your seats. We get ready for the start of our event this evening. Semua para jemputan dan para atlet dijemput mengambil. Mengumumkan ketibaan Yang Berhormat Dato' Haji Abdul Halim bin Hussein, Speaker Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang. Yang Berhormat Dato' Haji Abdul Halim bin Hussein, Speaker Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang. Yang Berhormat Puan Lydia Ong Kok Fui, Pengurus Jawatan Kuasa Berkenaan Sukan, Pembangunan Wanita, Keluarga dan Komuniti, merangkap Pengurus Majlis Sukan Negeri Pulau Pinang. Yang Berhormat Dato' Haji Yang Berbahagia Dato' Muhammad Yusof bin Wazir, Timbalan Setiausaha Kerajaan. Ya, I'm Shay. And what you are about to hear, it's all from the mouth. Ladies and gentlemen, the sounds you're about to hear could be devastating. Drums. Are you ready?